Orang selalu tanya ustaz, saya stres. Saya stres, apa ubat stres? Allah hang tanya apa ubat stres. Nombor satu zikir. Termasuklah baca Quran apa semua. Yang kedua, buat amalan. Kalau sembahyang, buat di awal waktu. Memang hang hilang stres. Masuk waktu solat, solat, solat. Jangan tangguh. Memang hilang stres. Yang ketiga, apa dia cara menghilangkan stres ustaz? Bayar zakat. Bayar zakat tuan-tuan pi Jabat Agama Pulau Pinang, bahagian zakat pi bayar kat dia. Bila tuan-tuan bayar tu, tuan-tuan rasa lapang tuan-tuan. Tenang sungguh hati. Termasuklah yang keempatnya ialah bersedekah. Beberapa bulan yang lepas ada satu orang bawa anak. Anak perempuan dia kerja besar. Gaji 10,000. Tak kahwin. Sekarang jadi stres. Stres. Dia jadi fobia semua. Dia takut. Dia masuk dalam bilik saya hari itu. Dia pakai 5 face mask. Bukan 3, 5. Bukan 2, 5. Dia takut kena COVID kat dia. Dia stres. Saya kata, akak, akak tak boleh macam ni. Akak kena tenang-tenang hati. Tak boleh, tak, saya tak boleh. Saya susah hati, saya nak fikir macam-macam. Apa nak jadi, apa nak jadi. Saya kata macam ni, akak ambil cuti. Akak main duduk sekolah saya seminggu. Kita buat zikir, kita baca Quran, kita sembahyang. Kita duduk dalam pengajian, kita buat sedekah. Akak masak untuk orang miskin di sekolah saya. Akak masak untuk orang anak yatim di sekolah saya. InsyaAllah hilang. Tak mau, tak mau, tak mau. Saya tak mau. Jangan ajak saya benda tu. Saya stres, saya stres. Tadi mak dia telefon. Makcik dah lari pada rumah ustaz. Lah, lari pada siapa pula? Takut anak makcik ni nak bunuh makcik lah. Dia jadi halusinasi, dia duduk dengar lah. Macam mana nak buat ustaz? Boleh tak dia main sekolah ustaz? Tak payah lagi dia semelih saya pula makcik ni. Makcik pergi ambil kat dia, pergi hantar polis, suruh polis pergi hantar kat dia, kat hospital. Dulu, 3 bulan yang lepas, 4 bulan yang lepas, saya dah kata dah jalan penyelesaian dia macam ni, makcik tak nak bagi sokongan pada saya. Makcik ikut cakap dia, dah terlambat lah. Sekarang stres dia tu dah kontrol diri dia, sampai dia mula nak lukakan diri dia dan nak lukakan orang lain. Yang ni yang jadi hak sekarang ni. Tuan-tuan duk tengok ni yang duk bunuh mak dia, bunuh bapak dia. Bila polis tanya, "Pak, saya faham tikam." Dia kata ada suara berbisik kat telinga ni, "Hang bukan sembelih pak hang, ah sembelih lembu." Ada bisikan suruh sembelih bunuh mak dia sebab mak dia sembah berhala, bisik macam-macam. Syaitan mai kat dia tuan-tuan. Jadi ada benda-benda yang boleh kita amalkan supaya dapat kita menghilangkan stres. Yang hari ini stres di antara penyakit yang cukup berbahaya. Dia duk nampak Jabatan Pulau Pinang, dia duk nampak laut dia. Dia rasa duk memanggil dekat jambatan. Jadi ikut apa yang saya sebutkan tadi. Kalau tuan-tuan rasa stres, mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita. Baik.